get in. Yongchak baru je, pada dah tuang itu. Sikit sang je dah tuang ya. Kuih ki, ahan bija kum duda, kuih ki yongchak mau mangat rup tiaw ya. Sim, saiu um pouco alto, leitreia. Mainan pelikom kerja hingga cap saja. Mainan di hari ni baru kita lakukan. Mainan kita nalu dah. Aje dimsum ni kita ini saja. Siapa tahu ini mainan yang nalu nanti tu halal luar. Muka mulu ni apa?
Yongchak irom mana kau lagi nak hawi. Hello, better come.